Selamat datang ke Sembang Makan di Nasis Kitchen. Baru-baru ini saya ada meminta pendapat followers page saya mengenai MSG atau monosodium glutamate dan menerima berbagai komen dan maklum balas. Ada yang langsung tidak menggunakannya dalam masakan kerana boleh menyebabkan pening, sakit kepala, rasa dahaga, merosakkan sistem saraf, melajukan degupan jantung, menyebabkan rambut gugur, dan ada juga yang kata ianya bahan kimia yang berbahaya dan boleh menggantikan baja untuk menyuburkan tanaman. Tidak kurang juga yang menggunakannya dalam masakan harian kerana memang sudah menjadi amalan turun-temurun dalam keluarga mereka. Antara komen yang saya baca, nenek saya kalau masak tak sah kalau tak ada haji tu dari dulu lagi. Alhamdulillah, umur dah 100 lebih dan masih sihat. Dari keturunan nenek saya sampai saya membesar sekarang masih menggunakan Ajinomoto. Alhamdulillah, kita semua sihat. Dalam video kali ini, saya akan cuba merungkai persoalan. Apakah sebenarnya MSG dan adakah ianya selamat? Tujuan saya bukanlah untuk memihak kepada mana-mana pendapat, tetapi sekadar berkongsi sedikit sebanyak maklumat yang dapat saya kumpulkan dari kajian ringkas saya sendiri. Saya bukanlah pakar dalam bidang kimia, perubatan ataupun pemakanan. Oleh itu, saya harap anda akan menonton dengan minda dan hati yang terbuka. Dan seterusnya membuat penilaian anda sendiri. Saya ada tinggalkan link rujukan dalam posting ini jika ada yang berminat. Kita mulakan dengan apakah sebenarnya MSG atau monosodium glutamate. Di Malaysia, MSG lebih dikenali dengan nama Ajinomoto, iaitu jenama MSG yang paling popular dan paling lama di pasaran tempatan sejak tahun 1961 bila kilang pertamanya beroperasi. Pada dasarnya, MSG ialah serbuk penambah perisa yang dibuat daripada garam asid glutamik. Biasanya apabila kita mendengar perkataan asid, kita akan membayangkan bahan kimia yang berbahaya. Asid glutamik sebenarnya memang wujud di dalam pelbagai makanan yang biasa kita makan seperti daging, buah tomato, keju, cendawan, kicap dan bermacam-macam lagi. Malahan makanan pertama manusia iaitu susu ibu kaya dengan asid glutamik dan glutamin. Susu ibu mengandungi 10 kali ganda glutamate berbanding dengan susu lembu. Badan kita sendiri menghasilkan 50 gram asid glutamik setiap hari kerana ianya memainkan peranan yang penting dalam pembentukan sel-sel badan kita. Serbuk MSG atau Ajinomoto yang kita kenali hari ini dicipta oleh seorang saintis Jepun bernama Profesor Kikune Ikeda pada tahun 1909. Beliau pada mulanya mengkaji mengapa sup dashinya menjadi jauh lebih sedap dengan meletakkan rumpai laut kering yang dikenali sebagai kombu. Hasil kajiannya ialah proses untuk mendapatkan garam asid glutamik daripada kanji yang kini digunakan sebagai penambah perisa. Profesor Ikeda juga telah memberikan nama khas kepada rasa unik MSG yang lain dari rasa-rasa yang telah sedia dikenali seperti masam, masin, manis dan pahit. Rasa baru ini diberikan nama umami. Dalam bahasa Malaysia, maksud terdekat ialah rasa seakan daging yang lazat. Kewujudan rasa umami cuma dapat disahkan oleh para saintis pada tahun 2009 apabila sel pengesan yang khusus untuk rasa umami dapat dikenal pasti dalam lidah manusia. Dan dengan itu, maka sahlah manusia membezakan 5 jenis rasa dan bukannya 4. Bagaimanakah caranya MSG dihasilkan? MSG dihasilkan melalui proses penapaian. Proses ini adalah sama dengan yang digunakan untuk membuat tapai, kicap, cuka dan dadih di mana bakteria digunakan untuk mengubah bahan makanan ke satu bentuk yang lain dari asalnya. Bahan-bahan mentah yang biasa digunakan ialah bahan makanan berkanji seperti ubi kayu, ubi kentang, tebu dan jagung. Bahan berkanji ini seterusnya akan ditapai bakteria spesies Corynebacterium untuk menghasilkan asid glutamik. Larutan asid glutamik ini akan seterusnya ditapis sehingga jernih dan seterusnya dikeringkan sehingga menjadi serbuk MSG yang sedia untuk dibungkus dan digunakan. MSG mula dijual dengan nama Ajinomoto dan menjadi pilihan suri rumah Jepun untuk menambahkan keenakan masakan mereka. Tidak lama kemudian MSG terus berkembang ke Taiwan, China dan seterusnya ke Amerika Syarikat pada tahun 1930-an. Pengguna terbesar adalah syarikat makanan dalam tin Campbell's, pengeluar sup dalam tin paling popular di Amerika. Penggunaannya di dalam makanan yang diproses berkembang dengan sangat meluas kerana penghilang dapat meningkatkan keenakan makanan mereka dengan kos yang sangat murah. Antara tahun 1930-an dan 1940-an, Amerika merupakan pengimport terbesar Ajinomoto selain Taiwan dan Jepun.
Sehingga lewat tahun 1960-an, tidak timbul apa-apa masalah mengenai penggunaan MSG yang sangat meluas di dalam industri makanan sedunia. Ini semua berubah dengan hanya satu pucuk surat dari seorang doktor keturunan Asia, Dr. Robert Ho Man Kwok, yang telah diterbitkan dalam ruangan surat Jurnal Perubatan Terkemuka New England Journal of Medicine bertajuk Chinese Restaurant Syndrome atau CRS. Dalam suratnya itu, beliau menceritakan bagaimana dia dapati setiap kali dia pergi ke restoran makanan Cina, dia akan mengalami gejala-gejala seperti rasa kebas di belakang leher yang merebak ke bahagian belakangnya dan juga kedua-dua belah lengan, rasa lemah lesu dan degupan jantung yang pantas. Susulan dari surat ini, lebih ramai doktor-doktor lain pula membalas surat Dr. Robert Ho dan menceritakan pengalaman yang sama selepas makan di restoran Cina. Inilah titik permulaan reputasi buruk MSG. Tidak lama kemudian, timbul kajian-kajian dari para saintis yang menunjukkan MSG adalah sejenis neurotoksin atau racun otak dan saraf dan boleh menyebabkan penyakit barah dan juga kemandulan. Kajian-kajian ini mendapat liputan yang sangat meluas di dalam media Amerika dan seterusnya media antarabangsa. MSG mula dilihat sebagai satu bahan kimia asing yang perlu dielakkan atas dasar menjaga kesihatan. Restoran masakan Cina khususnya mendapat reputasi yang sangat buruk di kalangan rakyat Amerika dan no MSG mula menjadi pilihan pengunjung restoran. Perlu kita ambil perhatian bahawa Amerika pada penghujung tahun 1960-an, hubungan antara kaum berada pada tahap yang sangat buruk dan perasaan syak dan buruk sangka kepada bangsa-bangsa pendatang seperti orang Cina semakin meningkat dengan kejatuhan tanah besar Cina kepada kaum komunis. Ini sedikit sebanyak telah menyumbang pada persepsi buruk MSG semata-mata kerana kaitannya dengan budaya dan bangsa Cina. Tidak lama kemudian, persepsi ini mula berkembang dengan meluas di luar Amerika, ke Eropah, Asia dan juga di Malaysia. Semakin banyak restoran dan pengeluar barang makanan mula menggunakan logo dan slogan No MSG untuk menarik pelanggan dan pembeli produk mereka. Pada tahun 2015, satu kajian Universiti Columbia bertajuk A Racist Little Hat, The MSG Debate and American Culture telah mendapat perhatian meluas dan membincangkan pengaruh perkauman dalam membentuk persepsi masyarakat terhadap MSG. Namun demikian, MSG terus digunakan secara meluas di dalam industri makanan walaupun mendapat banyak tentangan dari ahli sains seperti John Olney dan aktivis keselamatan pengguna seperti Ralph Nader di Amerika. John Olney telah menjalankan kajian yang menunjukkan kesan negatif MSG ke atas saraf dan otak. Ralph Nader pula pada tahun 1969 telah berjaya mengharamkan penggunaan MSG di dalam makanan kanak-kanak. Sekarang timbul persoalan jika benar MSG tidak selamat dan boleh menyebabkan bermacam-macam masalah kesihatan, mengapakah penggunaannya masih dibenarkan? Apakah pendirian badan-badan dan agensi-agensi yang bertanggungjawab untuk keselamatan makanan? Pentadbiran Makanan dan Ubatan Amerika Syarikat (US FDA) mengklasifikasikan MSG di bawah kategori secara umumnya diiktiraf selamat. Jawatankuasa Pakar Bersama mengenai Aditif Makanan Bangsa-Bangsa Bersatu, satu bahan penasihat saintifik kepada Pertubuhan Kesihatan Sedunia (WHO), Pertubuhan Makanan dan Pertanian Sedunia dan Jawatankuasa Saintifik Komuniti Eropah untuk Makanan mengklasifikasikan MSG sebagai selamat untuk digunakan dan pengambilan harian yang boleh diterima tidak ditetapkan. Di Malaysia, Akta dan Peraturan Makanan 1985 mengkategorikan MSG sebagai penambah perisa makanan yang dibenarkan sebaris dengan garam dan lada sulah. Ajinomoto juga mendapat pensijilan halal daripada JAKIM. Mungkin ramai akan bertanya, atas dasar apakah badan-badan antarabangsa dan tempatan ini membuat penilaian bahawa MSG adalah selamat, sedangkan ada banyak kajian-kajian sains yang menunjukkan sebaliknya? Semua kajian-kajian awal berkaitan dengan MSG telah pun dikaji semula dan didapati banyak kesimpulan dari kajian-kajian awal ini tidak dapat disahkan apabila uji kaji dijalankan semula. Ada juga uji kaji yang tidak dilaksanakan dengan baik. Contohnya, uji kaji MSG dan kesannya kepada otak oleh John Olney dijalankan ke atas tikus dan bukannya manusia. Dan dos yang telah diberikan terlalu tinggi dan diberikan melalui suntikan, bukan pemakanan. Pada tahun 1995, FDA telah menugaskan Persekutuan Persatuan Biologi Eksperimental Amerika untuk mengkaji semula kajian-kajian terdahulu berkaitan dengan keselamatan MSG dan kesimpulan laporan tersebut ialah MSG selamat untuk dimakan pada kadar yang biasa dimakan oleh masyarakat umum
dan tidak ada bukti yang kukuh untuk menunjukkan MSG boleh dikaitkan dengan sebarang penyakit atau masalah kesihatan jangka panjang. Walau bagaimanapun, majoriti ahli sains mengakui ada kemungkinan sebahagian kecil orang yang sensitif kepada MSG dan orang-orang ini mungkin perlu lebih berhati-hati dengan makanan yang mengandungi MSG. Ini dapat kita lihat dari betapa luasnya penggunaan MSG pada hari ini dan hampir mustahil untuk kita mengelakkannya. Banyak produk seperti sebut perasa dan cube pati yang ramai orang gunakan untuk menggantikan MSG, hakikatnya juga mengandungi MSG. MSG juga dikenali dengan pelbagai nama lain yang mungkin kita tidak perasan apabila kita membaca sinarai bahan-bahan. Di samping bahaya kesihatan, MSG juga dikatakan boleh menyebabkan keguguran rambut dan botak. Setakat ini, belum ada satu kajian pun yang telah dapat membuktikan bahawa MSG boleh menyebabkan keguguran rambut. Kesemua kajian yang ada menunjukkan masalah keguguran rambut pada amnya untuk orang lelaki disebabkan faktor genetik yang berkaitan dengan hormon. Ada juga yang berpendapat bahawa MSG adalah berbahaya kerana ianya boleh digunakan sebagai baja untuk tanaman. Sebenarnya, walaupun pelik, perkara ini adalah benar. Dan menurut satu kajian dari Universiti Teknologi Mara Pahang pada tahun 2019, MSG berkesan sebagai baja untuk tanaman seperti jagung. Ini bukanlah satu perkara yang ajaib kerana MSG mengandungi unsur nitrogen sama seperti baja komersial. Ada yang meninggalkan komen bahawa orang yang tidak pandai masak saja menggunakan MSG. Saya bukanlah tukang masak profesional yang belajar di kolej kulineri, tetapi saya perhatikan kini ramai chef-chef yang telah diiktiraf sebagai terbaik di dunia seperti Grant Achatz dan Heston Blumenthal yang memiliki 3 atau 4 anugerah bintang Michelin pun mengakui tiada masalah untuk menggunakan MSG. Kalau bintang-bintang dunia kulineri sudah kata begitu, siapalah kita untuk mempersoalkan? Ada juga yang menjauhi MSG disebabkan perlu mengurangkan garam atau sodium dalam pemakanan harian mereka, seperti pesakit darah tinggi, jantung dan buah pinggang. Satu kajian yang telah diterbitkan pada tahun 2017 dalam jurnal Food, Science and Nutrition telah menunjukkan bahawa MSG boleh digunakan sebagai satu kaedah untuk mengurangkan penggunaan garam dalam masakan tanpa menjejaskan rasa makanan. Berbanding dengan garam biasa, MSG mengandungi cuma 1/3 kandungan sodium. Disebabkan MSG menjadikan lidah kita lebih sensitif kepada rasa masin, jumlah garam yang diperlukan dapat dikurangkan. Walaupun banyak kajian terkini menunjukkan bahawa MSG boleh dianggap sebagai selamat, kita masih perlu berhati-hati kerana terdapat juga kajian-kajian awal yang menunjukkan MSG boleh dikaitkan dengan obesiti dan juga kesihatan mental. Meskipun MSG pada dasarnya selamat, penggunaan MSG yang berlebihan oleh industri makanan boleh menimbulkan banyak masalah berkaitan dengan pemakanan. Industri makanan jajan terkenal dengan menggunakan MSG untuk menambahkan perisa makanan yang pada asasnya bukanlah sedap sangat. Tetapi, gabungan garam dan MSG boleh menimbulkan ketagihan. Sesiapa yang biasa makan jajan seperti potato chip atau mi segera akan faham bahawa bila dah mula, susah nak berhenti. Pengusaha industri makanan faham bahawa MSG adalah satu cara yang mudah dan murah untuk menjadikan makanan lebih enak, menyelerakan dan lebih laris jualannya. Sama ada anda menggunakan atau tidak MSG dalam masakan anda, itu adalah pilihan masing-masing yang perlu kita hormati. Setiap individu ada pendapat dan pendirian mereka masing-masing. Saya harap perkongsian saya sedikit sebanyak memberikan pencerahan yang lebih jelas mengenai MSG agar anda dapat membuat penilaian anda sendiri berdasarkan maklumat terkini. Untuk yang berminat, saya ada tinggalkan senarai rujukan yang saya gunakan dalam penyediaan video ini. Jika ada salah dan silap, saya mohon maaf kerana saya bukanlah pakar. Saya pasti ada banyak kekurangan yang perlu diperbaiki dan saya alu-alukan maklum balas anda di ruangan komen. Terima kasih.